Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Al Mesra. So, hari ini kita ada satu perkongsian yang kita boleh share. Yang benda ni sangat simple dan kecil, tapi kalau kita tidak alert tentang benda ni boleh menyebabkan customer mengalami kos yang tinggi lah. Okey. Masalah kereta ni sebenarnya semalam ketika saya pulang, saya terserempak dengan customer ni di bawah jembatan. Kesian dia mati tiba-tiba kereta dia kata jam, tak boleh jalan, tak boleh start sudah. So bila kita cek, barulah kita tahu apa masalah ini kereta. Dan sebelum saya cerita lebih lanjut, jom kita tengok bagaimana keadaan ini kereta sebenarnya. Jom kita tengok sini. Kereta ini kalau kita tengok, kita dipahamkan orangnya konon ini mekanik juga lah. Okey. So tidak tahulah. Cuma apa yang penting bagi saya lebih suka kereta yang mana standard dia macam mana datang di kilang begitulah pasang. Saya tidak suka ubah-suai ataupun mengambil risiko yang boleh menyebabkan kerugian ataupun keselamatan kita terancam, ataupun mungkin kalau selamat pun mungkin kos akan lagi tinggi sekiranya kita tidak pasang. Jadi ini yang terjadi dengan customer ni. Kita pun mungkin dia ada sebab-sebab tersendiri kenapa dia tidak pasang dia punya cover ni. Dan apa kaitannya cover ni dengan cerita kita pada hari ini, ya, sehingga menyebabkan enjin ni boleh jam, tidak boleh jalan. Kenapa? Gara-gara kabel boleh jam ni, ya. Ini yang jadi persoalan. Benda ni kecil saja. Dan apa yang kita dapati selepas kita cek ini kereta di towing ke sini, so ini yang kita dapatlah kenapa dia jam. Dan nasib baiklah customer tu dia apa istilahnya? Apa namanya? Tidak lompat tu timing bell. Pasal benda ini kalau kita nampak, boleh tengok sini, ya. Ini kita dapat dari mana? Coba fokus sini kameramen. Dia kita dapat. Ini kita sudah ganti, ya. Kita sudah ganti. Ini kabel dia datang memang tidak ada. Ini timing bell daripada duduk sini. Ini timing bell timing bell. Ini bell water pump dengan alternator punya bell. Jadi dia duduk sini, dia telok di sini nih. Kalau kita nampak, minta maaf kita ulang tayang. Ini benda kita sudah pasang. Kita tidak gambar tadi time dia keluar. Dia duduk di mana? Dia duduk di sini. Dia duduk di puli ni, dia jam di puli sini. Ini duduk dia di dalam ni, duduk sini. Dia duduk sinilah. Minta maaf, ini kita sudah pasang puli ni, kita damis ya. Dia duduk di sini. Dia berlilit dengan sprocket crankshaft bawah. Dengan berlilit dengan puli juga di sini. So ini lilitan ni, dia duduk melilit dekat dalam sini semua ni. Bersangkut. Putus yang ini sebenarnya yang baru kita sudah pasang. So sekarang ini dia jam disebabkan oleh lilitan daripada belting alternator itu sendiri, di mana asbab daripada cover tadi, cover di sini sebenarnya dia ada satu cover plastik sampai ke bawah, ya. Cover ni dia lindungi ni timing bell daripada kotoran, daripada minyak yang mungkin leaking. So masalah yang pertama ini kereta ni ialah masalah dia tidak ada cover di sini. Saya rasa kalau dia ada cover di sini, insya-Allah kereta ini tidak akan jam disebabkan oleh alternator punya belting yang putus, dan akhirnya bel alternator dia tersisip di dalam sini, tersisip, dan menyebabkan kereta tu dia jam, tidak boleh crank, dan dia hidup sekejap saja, lepas tu dia pusing lagi satu kali, makin lagi dia tersangkut, makin lagi dia tidak mau jalan. Tapi syukurlah juga dia jam saja dan dia boleh stop di sana. Kita risau bila dia paksa juga ni crank, dia jalan ni crank dia, takut ini lompat ni gigi timing bell. Antara benda yang paling berisiko dan yang kita paling takut apabila kita open space begini tanpa menggunakan cover, sebab timing bell tu dia ada cover di sini, dia lindung ini. Yang ini bell yang sekarang baru ni, yang baru sekarang ini putus. Jadi kalau ada cover ni, cover yang alternator ni, InsyaAllah tidak akan melilit di sprocket dalam ni, dan timing bell tidak akan terganggu. Kalau dia putus pun, at least timing bell tidak melompat.
Tapi apa yang kita mau share di sini ialah orang ini kira bernasib baik kerana timing bell tidak lompat dan dia stuck di situ saja di puli. Jadi dia berhenti itu puli. Kalau dia berjalan terus takut dia itu gigi dia lompat sebab dia telok. Dia lompat-lompat tu gigi di bawah disebabkan oleh disebabkan oleh belting alternator ni masuk di dalam puli kransap puli kransap puli lah di bawah ni. Dia duduk sini. Jadi kalau dia telok, syukurlah dia berhenti dan boleh menyelamatkan duit customer. Tetapi ada certain kita jumpa Saga FLX, ya, Saga FLX dia sudah melompat gigi dia. Jadi terpaksalah overhaul ini enjin. So apa yang kita mau kongsi di sini, benda ni yang pertama sekali cadangan saya. Yang penting cadangan saya kalau boleh pasanglah kabel timing bell tu. Pasang kabel timing bell dekat sikit ni. Timing bell ni pasang untuk mengelakkan enjin boleh jam. Dia terstuck di bawah. Enjin boleh jam, tidak boleh start, tidak boleh crank, tidak boleh hidup. Dia stuck di dalam sini. Di dalam sini dia start. Jadi kita tidak mau benda ni putus. Timing bell belting di luar ni, belting alternatif akan menyebabkan timing bell ni akan lompat gigi dan menyebabkan piston dengan valve akan melanggar dan boleh menyebabkan kos yang lagi tinggi. So apa yang kita boleh cadangkan dan apakah reason kenapa customer ni tidak memasang cover? Saya tidak dapat jawapan lagi setakat ini, tetapi mungkin apa yang saya boleh agak mungkin kenapa dia buka ni, satu saya nampak dia nak kongsi nut ini. Coba kameraman sini. Apa yang saya nampak dia punya kompresor ni dia menggunakan Denso punya format sistem. Sebab dia kalau di sini dia punya bracket, dia ada satu bracket di sini, sebenarnya dia duduk sini. 1 2. Ada 2 bracket sini. Jadi mungkin dia tidak jumpa bracket yang jenis Denso punya. Denso dia di tengah. Kalau Sanden bracket ini dia di sini. Bracket tu di sini. Jadi untuk mengelakkan kos dan mungkin dia susah mau cari bracket atas ni sebab dia menggunakan format Denso, dia lekat di timing bell punya kabel. Kabel punya nut di sini, ini kabel plastik ni, sini kabel ni duduk. Dia kongsi di sini. Jadi kalau dia pasang ini kabel, dia tidak dapat gigit ni bracket. So dia mungkin dia buka itu kabel untuk memberi laluan kepada kompresor supaya dia boleh ikat ni bracket. Bracket ni supaya boleh adjust lah. Sebab sebenarnya bracket dia duduk sini. Kalau kita nampak nut 2 ni, asal dia duduk sini bawah ni. Ini nampak dia nut 1 dan 2 ni. 1 2. Dia tidak mau ikat sini sebab dia tidak ada T ataupun tidak ada bracket bentuk U yang boleh gigit ni bracket. So dia kongsi di timing bell punya kabel nut lah. Jadi dia beranggapan mungkin itu saja alasan lah yang boleh kita cari sebab kenapa dia buka ni kabel. Mungkin gara-gara kompresor ni dia nak kongsi di kabel timing bell punya. So sebab kalau dia pasang itu kabel timing bell, dia ambil space dan dia tidak boleh gigit ni bracket. Itu alasan yang saya boleh nampak lah kenapa dia cabut ni kabel. Tapi oleh kerana mungkin dia selamat di sini untuk kompresor, tapi dia tidak fikir enjin ni mempunyai risiko untuk jam ataupun mempunyai risiko untuk rosak. Okey, so sekarang ini kalau apa yang saya boleh cadangkan, pasang saya kabel itu bracket. Sebenarnya kita boleh cari di Hubcat ataupun kita boleh modify mengikut format Denso ataupun mengikut format Sanden. Okey, kalau kita bilang Sanden lebih kurang begini. Ini contoh satu kereta kancil, sepatutnya dia menggunakan bracket begini. Ini dia boleh ambil bracket ni, ada jual second hand. Tidak perlulah dia ambil ini satu bracket sini dia letak di timing bell. Patutnya ni nut duduk sini ataupun nut duduk sini, dia cari bracket kancil punya. Ataupun kita tengok ni, ini Denso punya format. Dia bracket, kalau Sanden dia di sini. So mungkin sebab itulah kenapa. Coba kita tengok kancil di sini lagi satu. Ini contoh bracket Sanden. Ini sama juga kancil. Kalau tengok kancil lah, sama-sama coba fokus kancil lah. Tapi dia punya format, dia menggunakan Sanden. Sanden punya bracket. Dia punya bracket tengah di sini. Kalau tadi Denso di sini. Piping pun tidak sama. Jadi mungkin tadi reason orang tu kenapa dia buka kabel supaya dia boleh kongsi itu nut untuk bracket kompresor dia. Itu yang saya boleh jangkakan kenapa dia tidak pasang kabel lah, untuk membenarkan kali Denso sistem untuk gigit di kabel dia. Itulah sebab dia buka kabel barangkali. Sebab tidak ada sebab untuk kita buka yang boleh menyebabkan kerugian kepada customer. So sekarang ini kalau kita nampak
cadangan saya, oleh kerana hujan kita tidak dapat tunjuk lagi. Mungkin dari jauh saya kameramen. Apa yang kita boleh kongsi sini, sekiranya anda ingin berkongsi bracket, jangan dikongsi di kabel dia. Bracket boleh diubah, tapi sekiranya timing belt putus ataupun lompat gigi, mungkin kos lagi tinggi. Jadi saya mencadangkan kepada pengguna-pengguna kenderaan, tidak salah untuk modified, tapi modified yang menguntungkan diri sendiri. Takut-takut kenderaan ini nanti menyebabkan kerugian besar. Kalau anda kata timing belt lari, valve dengan piston bertembung, itu kan menyebabkan kerugian, terpaksa top overhaul dan grand valve lagi satu kali, ataupun piston boleh patah konrod dia. So disebabkan oleh kabel saja mulai menyebabkan enjin boleh jam. Jadi kita tidak salahkan orang modified, tapi modified lah yang sesuai dengan keselamatan pengguna terjamin, duit kamu pun selamat. Jadi kita tidak mau nanti kita berkongsi mengubah suai kenderaan, tetapi kita mengalami kerugian yang besar, di mana kabel kita buka, kita lupa bahawa ada belting di luar, boleh menyebabkan jam. Okey, jadi inilah efek dia, disebabkan kabel, enjin boleh jam. Okey, nasib kalau jam saja dia start, tapi timing tidak lari. Tapi kalau timing lari, valve dengan piston akan melanggar, kos lagi tinggi. Tapi alhamdulillah kereta ini tidak juga jam. Kita sudah buka balik, kita sudah masuk timing mark balik, kita keluarkan dulu ini. Alhamdulillah kita boleh selamatkan duit customer, di mana customer tidak perlu ganti, hanya perlu dinasihat sajalah supaya kalau boleh pasang kabel dia. Sebab nanti lain kali dia akan mengalami masalah yang sama sekiranya kabel itu tidak dipasang. Yang kedua, kepentingan kabel ini supaya tidak ada abu-abu, kotoran akan kena di timing belt. Sebab timing belt ini umpama saraf tunjang dalam badan kita. So yang kedua masalah dia sekarang cepat putus ini, sebab kalau kita nampak ni, coba tengok di tangan saya, cepatnya putus di barang. Satu memang jangka hayat, yang kedua mempercepatkan putus disebabkan oleh minyak power steering yang leaking. Minyak power steering ini kena di minyak, jadi dia tidak tahan, ini kembang. So minyak power steering kalau kita tengok sini, coba kita tengok sini, minyak power steering ini leaking. Dia leaking, dia kena di minyak ni bawah. Nampak ni leaking, tapi ini kita dah ganti o-ring, kita dah maklumkan, kita ganti o-ring saja. Saya pun tidak tahu kenapa dia tidak ganti. Dan kedua, dia leaking minyak hitam daripada di BBT, dami-dami di BBT sini ada o-ring, kita pun sudah ganti, kering sudah, sini pun sudah kita ganti untuk mengelakkan belting yang di luar ni kena minyak, akhirnya nanti dia putus seperti ini dan boleh menyebabkan jam. Kalau dia ada kabel barangkali putus saja, tapi ini tidak terganggu. So itu sajalah perkongsian sebab hujan. Kita pun ingin berkongsi supaya pengguna-pengguna kenderaan di luar, ini nasihat untuk diri saya sendiri juga kepada pengguna-pengguna di luar. Kalau nak modify itu boleh, tapi kalau boleh yang tidak merugikan diri sendirilah. Pasanglah kabelnya. Pasal bracket punya pasal mungkin kita boleh cari di Upcut, ataupun kita boleh modify itu bracket sama ada sanden format ataupun Denso format ataupun sistem. So bila kita modified, sekurang-kurangnya timing belt itu terjaga bila ada kabel dia. Janganlah kita gara-gara kabel kita buang, kita nak kongsi bracket, akhirnya menyebabkan kerugian besar dengan customer. So itu saja share pada hari ini. Kita 3 benda kita buat, yaitu kita buka balik timing belt, kita buka timing belt, dan kita pasang balik ikut marking dia. Dan alhamdulillah kita boleh start. Coba satu orang boleh start tak? Tidak, maknanya kereta ni still boleh start. Okay, kameramen dekat sikit tak? Minta maaf lah hujan di sini di Sabah. Kita tengok jalan ke tidak timing belt setelah kita buka. Jangan kena hujan tu dekat sini. Start. Okey, kita start lah. Tengok tu puli sana, tengok puli sana. Okey, sekarang jalan tengok puli sini. Boleh satu orang tutup dia. Tutup dia supaya nampak tu. Kameramen nampak puli. Jadi alhamdulillah tidak lari juga dia punya timing belt, syukurlah. Jadi kereta kita dah betulkan, buka balik timing belt, keluarkan itu, dan dia boleh hidup seperti biasa. Dan kita boleh try off dulu. Kita akan try off dulu, kita tengok start okey tidak. Jadi tidak juga jam. Syukurlah dia tidak lompat juga. Kita start balik, one kick. Okey, cuma tidak semuanya bernasib baik lah. Ada orang yang tidak bernasib baik, dia akan lompat gigi dan melanggar itu valve dengan piston. So itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah nasihat saya, kalau boleh apa kenderaan itu datang ikut standard. Kalau boleh janganlah diubah-ubah. Kalau nak ubah pun pastikan dia tidak mengancam keselamatan dan kerugian duit poket anda sendiri. Okey, itu sekian. Assalamualaikum. Thank you.